Halo, saya Biken. Ini jentera saya Galant VR4 4WD E39A. Engine masih lagi 4G63 tapi menggunakan wiring yang turbo 3. Yang interior semua aku interior masih stok lagi. Cuma aku tukar seat driver, fully bucket. Time kita nak bawa tu tak adalah ke kiri kanan. Lepas tu sport rim aku pakai Sprint Hard CPR. Exterior semua stok lagi lah, stok VR4 RS. So warna? Warna putih. Warna asal lah? Warna asal lagi. Top speed? Top speed setakat ni pernah 26. Okay. Oh, kereta ni tahun 1989, 89. Yes, dah tua lah kereta ni. You the first? No, aku beli kereta ini dengan member aku. So kira I'm the third owner. Okay. The first owner bawa dari Jepun kereta ni. Okay. Yes, sebab dia student kat sana kan. Dia bawa masuk pakai AP student. Student apa. Oh, okay. Yes, thank you.